Qila dukhulil jannata qala ya laita qaumi ya'lamun dikatakan masuklah ke dalam syurga Masuklah ke dalam syurga qala ya laita qaumi ya'lamun dia berkata alangkah baiknya kalau kaumku mengetahui Bima ghafar li rabbi tentang perkara yang menyebabkan aku diampunkan oleh Tuhanku wa ja'alani minal mukramin serta dijadikannya aku dari orang yang dimuliakan wama anzalna ala qaumihi min ba'dhihi min jundim min as dan kami tidak menurunkan kepada kaumnya sesudah dia mati sebarang pasukan tentera dari langit untuk membinasakan mereka wama kunna munzilin dan tidak perlu pun kami menurunkannya kita masih lagi dalam ayat-ayat yang membicarakan seorang lelaki dari hujung bandar menaksal Madinah, hujung bandar yang bergegas datang untuk menyelamatkan beberapa orang rasul yang sedang diancam oleh kaumnya untuk dibunuh. La nuzmanatum wa masanatum minna azabul adim orang itu dipercayai sebagai orang mukmin yang yang tinggal di tengah-tengah masyarakat kufur. Tengah-tengah masyarakat kufur. Dia tidak memperlihatkan dirinya sebagai seorang mukmin, tapi hakikatnya memang dia seorang mukmin. Ulama menyebutkan dia mukmin ini mukmin Yasin, mukmin dalam surah Yasin. Ada seorang mukmin lagi mukmin Firaun. Mu'minun min ali Firaun yaktumu imanahu. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah itu mukmin Firaun dia sembunyi dalam masyarakat Firaun dia menyembunyikan dirinya sebagai seorang mukmin Ini mukmin mukmin Yasin untuk bezakan di antara dua orang mukmin yang menyembunyikan diri Mukmin yang menyembunyikan diri ini keluar kala, tiga orang rasul dia ancam untuk dibunuh lalu dia mempertahankan sikapnya sebagai seorang mukmin dan demi pertahanan dia menyatakan dirinya innii aamantu birabbikum fasma'un dengar aku ingin mengisytiharkan kepada kamu bahawa aku orang yang beriman kepada tuhan kamu kemudiannya dipercayai uh, dia ni selepas daripada dia matilah qilat khulil jannah dikatakan kepadanya masuklah kamu ke dalam syurga antara ayat ini dengan ayat terdahulu agak ada sesuatu lagi satu peristiwa yang tidak dinyatakan di sini sebabnya diperintah kepada orang ini supaya masuk syurga masuk syurga ini tentunya selepas daripada mati tak mati lagi tak masuk syurga mati merupakan jambatan di antara seorang manusia dengan syurga jambatan antara dunia dan Allah Subhanahu wa taala bagi manusia. Untuk ke syurga mestilah melalui jambatan ini iaitu jambatan mati namanya. E, difahamkan daripada ayat yang menyatakan dikatakan kepadanya yakni setelah dia mati. Dalam saat ini mungkin dia mati dibunuh juga Setelah dibunuh tiga orang Rasul yang terdahulu Mungkin dia pun juga dibunuh Kerana dakwahnya sama risalahnya sama dan dia memperta... mengisytiharkan dirinya dia sebagai seorang mukmin yang selama ini tersembunyi dalam masyarakat diperintahkan siapa diperintah siapa yang memerintahnya malaikat bila dikatakan kepadanya kepada mukmin ataupun kepada lelaki yang datang dari hujung bandar, dikatakan kepadanya udkhulil jannah masuklah kamu dalam surga Qala ya layta qawmi ya'lamun Dia berkata Alangkah baiknya kalau kaumku mengetahui Allah katanya sayang Kaumku tidak mengetahui katanya Tak tahu Kalau mereka tahu mereka juga akan melakukan seperti Yang aku lakukan Mereka akan beriman dan mereka akan turut masuk surga Bersama dengannya tetapi sayangnya mereka ini tidak beriman, mereka kufur. Lalu mereka dimasukkan ke neraka, tidak masuk dalam surga. Ya laita ini satu perkataan yang membawa arti alangkah ruginya. Qawmi ya laita qaumi ya'lamun ya ala ruginya kaumku kalau mereka itu mengetahui tentunya lah mereka tidak akan berlaku seperti mana yang mereka lakukan iaitu membunuh para rasul. Bimah gafaril Rabbii, wajalani min al Mukramin tentang perkara yang menyebabkan aku diampun oleh Tuhanku serta dijadikannya datu dari orang-orang yang beriman. Oleh kerana aku dijadikan daripada orang yang beriman, aku diampun dosa oleh Tuhanku maka aku dimasukkan ke dalam syurga. Tidak ada bezanya di antara aku dengan mereka hanyalah kerana iman. Kalau mereka juga beriman tentulah mereka akan dibalas dengan syurga juga. Inilah dia sebenarnya uh, pahlawan. Pahlawan orang mukmin ialah pahlawan. Mereka berani menyatakan sikapnya di tengah-tengah masyarakat yang mukmin, masyarakat kufur. Dan pada ketika ini tidak ada sebab lagi mengapa disembunyikan agamanya. Kalau dahulu dia menyembunyikan agama, mungkin ada hikmat, hikmatnya kerana ingin mendakwah, kerana menjaga keselamatan, kerana uh, ingin mencari satu kedudukan yang lebih baik bagi dakwahnya, lalu disembunyi. Tetapi apabila sampai kepada peringkat ini, mungkinkah dia terus menyembunyikan dirinya? Untuk menyelamatkan dirinya Ataupun dia sepatutnya dia Seperti yang dilakukan olehnya Iaitu berterus terang Dia mengambil sikap berterus terang Menyatakan dirinya sebagai seorang mukmin, Lalu diisytiharkan kepada semua penguasa pada ketika itu Termasuklah pembunuh-pembunuh rasul Inilah jalan yang diambil olehnya Dan yang menentukannya ke syurga Ya yeah. Di dunia ini tempat berhimpun, himpun segala jenis manusia. Ada manusia yang baik, yang adabru, orang yang baik. Ada manusia mukmin, ada manusia kafir, ada yang Muslim, ada yang benar, ada yang jujur, ada perkhianat dan ada yang uh, hidupnya untuk makan minum semata-mata. Ini di dunia. Hingga bilakah? Hingga bilakah di dunia ini tempat perhimpunan semua manusia ini Akan tiba satu masa iaitulah sebelum dia masukkan ke syurga Pada ketika itu akan dibahagikan Orang mukmin berada di sebelah Orang kafir berada di sebelah yang lain Pada ketika sebelum masuk ke syurga Sekalipun mereka merupakan satu keluarga Ibu dan bapa, ibu dan anak-anaknya akan terpisah Waktu akan dimasukkan mereka ke syurga kerana di dalam syurga tidak ada orang penghuninya selain dari orang mukmin. Demikian juga di dalam neraka tidak ada penghuni selain daripada orang kafir. Oleh yang demikian, tempat itu lah a, te, ya, ya, sebelum uh, lagi masuk syurga, Allah Subhanahu wa taala menyatakan udkhulil jannah masuklah kamu ke dalam syurga sebab kamu telah mengaku amantu Inni amantu birabbikum sesungguhnya aku telah beriman kepada Tuhan kamu fasma'u dengarlah bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin bima ghafara li rabbi disebabkan Tuhanku mengampunkan dosaku wa ja'alani minal mukramin dan Allah Subhanahu wa ta'ala jadikanku daripada orang yang mulia dimuliakan ini Uh, nizamul Hayat Nizam Sistem hidup mak, uh, Sebelum mati dan selepas mati Sebelum mati ada sistem hidup ini Dan selepas mati juga ada sistemnya Sebelum hidup ini kita dapati akhirat tidak ketara kepada manusia semasa hidup. Maknanya orang mukmin, orang kafir boleh berkongsi dalam banyak perkara. Sebab mereka berhidup hidup di dunia Sama tempatnya, sama cara makan dan sebagainya Sama budayanya mungkin begitu Tetapi akan dibahagikan selepas mati dengan Kerana mereka terpaksa menjalani satu sistem yang lain Iaitulah sistem di syurga Sistem di syurga ini Kadang-kadang kita lihat orang itu terseksa di dunia tetapi di akhirat dia mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala misalnya orang yang terbunuh syahid dalam Quran menyatakan wala tahsabannallazina qutilu fi sabilillah amwat jangan kamu anggap orang yang terbunuh di jalan Allah itu sebagai orang mati sedangkan kita lihat orang yang terbunuh di jalan Allah kadang-kadang dia dicincang -di hancur dia dicincang dalam hadis menyebutkan seorang sahabat Nabi namanya namanya Hamzah Hamzah bapak saudara Nabi bukan sahabat saja tapi bapak saudara Nabi dibunuh kemudian setelah dibunuh Di belah perutnya pula kemudian dia belah perut tu dipotong hatinya kemudian dikunyah dikunyah oleh seorang perempuan namanya Hind begitu sekali seksanya diancam dicincang belah perut hingga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda aku akan balas 70 orang dari mereka tetapi setelah Rasulullah tawan Madinah datang perempuan itu datang untuk meminta maaf Nabi kata aku maaf pada kamu dia kata itu dulu sekarang ni dah Islam negara ini negara Islam Madinah tidak ada lagi tindakan seumpama itu Sekalipun Nabi kata orang tu akan bunuh jadinya Nabi aku akan cincang selepas daripada Nabi takluk Madinah tapi Nabi maafkan kemudiannya itu dia Islam Kita dapati pula misalnya nama seorang Malik ibn Nadhr Malik Ibn Nadr dia sedang memegang sebiji tamar untuk makan sedang makan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan pergi engkau kamu akan dibalas surga lalu dia buang tamar yang ada di tangannya terus dia meluru ke medan perang kemudiannya dia berjuang, berjuang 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 hingga dia mati kelihatan dia badannya lebih daripada 90 tikaman lebih daripada 90 lubang Akibat ditikam oleh musyriki Kita anggap kita merasakan seksanya mati Tetapi Al-Quran menyatakan <takeiono> tidak La tahsabanna allazina kutilu amwat Bal ahya'un inda rabbihim Jangan engkau anggap orang yang terbunuh di jalan Allah itu sebagai orang yang mati tetapi sebenarnya mereka hidup mereka mendapat rezeki daripada Tuhan mereka. Inilah dia yang, yang menjadikan uh, Rajul min Aqsal Madinah Laki-laki dari hujung banar ini Berani menyatakan sikapnya Dan dia terbunuh dalam kejadian ini Dan dengan sebab itu Allah pilihnya untuk dimasukkan ke syurga Namun begitu pendakwah ini Pendakwah ini selepas daripada dia mati pun Dia masih lagi berdakwah Dakwahnya ya laika qawmi ya'lamu Alangkah baiknya kalau qawmku mengetahui Orang yang merasakan hatinya sakit dan luka Tidak akan mengaku lagi bangsanya Tapi masih lagi dia mengaku selepas mati Itu kaumku Ya laita qawmi Wahai kaumku Artinya hubungan persamaan darah Persamaan keturunan Persamaan bangsa ini Sebenarnya sampai akhirat masih ada lagi uh, Pengakuan itu Sekalipun bukan Islam Namun begitu oleh kerana perbezaan iman Mereka terpaksa dipisahkan tempatnya ada ke syurga ataupun ke neraka ni ke orang mukmin letak dia di syurga Namun begitu kaumnya juga yang kaumnya juga diletakkan ke dalam neraka, sekalipun mereka mempunyai darah keturunan yang sama. Bima ⁄ li rabbi wa ⁄ minal mukrami وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين dan kami tidak menurunkan kepada kaumnya sesudah dia mati sebarang pasukan tentera dari langit untuk membinasakan mereka dan tidak perlu dan tidak perlu kami menurunkannya menurunkan tentera Al-Quran menyatakan selepas daripada laki-laki dari hujung, bandar, hujung bandar ini ataupun kita sebutnya mukmin yasin mukmin dalam surah Yasin ini Allah menyatakan selepas dia daripada dia meninggal dunia dia dibunuh kami tak perlu turun turun tentera dari langit untuk bertindak membunuh membinasakan kaum yang membunuh lelaki ini tidak perlu tidak perlu wama kunna dan kami tidak perlu juga menurunkan apa-apa saja kuasa dari langit untuk bertindak balas terhadap mereka mengapa demikian kerana cukup dengan kami mengadakan satu letusan suara untuk membinasakan semua penduduk di bumi ini. Cukup. Inkarat sayhatan wahidah. Kebinasaan mereka hanyalah boleh dilakukan dengan satu pekikan yang dahsyat. Maka dengan serta mereka, mereka semua senyap, sepi, tidak hidup lagi. Jika Allah ingin membenasakan umat manusia ini dinyatakan boleh jadi Tuhan turunkan malaikat dari bumi dari langit untuk membunuh. Boleh jadi Tuhan turun ke berbagai-bagai. Tak kata tidak perlu. Tidak perlu. Satu letusan suara yang kuat boleh memadamkan semua sekali. Boleh mematikan semua sekali manusia di bumi ini. Itu kalau semua sekali. Jadi kalau begitu seorang manusia muda lebih mudah lagi. Seorang pembunuh. Allah ingin bertindak terhadapnya misalnya. Lebih mudah lagi. Kerana manusia ini meskipun namanya masyhur di sana sini selama dia ada akal. Itu saja. Selama akalnya berjalan. Orang sanjung di mana-mana pun dia pergi boleh jadi begitu. Tetapi apabila akalnya cacat cedera boleh jadi orang yang paling rapat sekali pula akan membawanya ke hospital gila hospital orang gila hospital cacat akal akan bawa ke sana siapa yang membawanya anak dia suaminya isterinya akan bawa bukan orang lain hanya kerana akal saja akal manusia sedikit saja cacat satu orang saja kita dengan satu sel saja pun sudah cukup maknanya untuk membunuh dia kalaupun dia tidak cacat penyakit tetapi dia boleh mati itulah dia kuasa Allah Subhanahu wa taala kita hidup ini sebentar saja tak boleh jadi Dalam satu second saja kita boleh tinggal bumi ini Kita boleh mati maksudnya kita boleh mati. Jadi dengan itu, apa yang ada pada musuh-musuh bagi lelaki ini sebenarnya kecil saja bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala jika Dia ingin bertindak, tidak perlu Dia menurunkan tentera-tentera dari langit, tapi cukup dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala lakukan sedikit saja pada kejadiannya, pada dirinya untuk membunuhnya, untuk menghapuskannya daripada bumi ini kemudian seterusnya ya hasratan 'alal ibadi ma yatihim min ar-rasul wallahu subhanahu wa ta'ala